啊，提呀把那往推吧，金罗往把那金龙，金莲把南吉那长林提吧。他腿板么大胸，上午么咋的不然？我先录像那里，录一句录像的，发在嘞，发在嘞，没问题嘞。Hello, ma'am. Welcome back. Ma'am, masih di. Ma'am, masih di. Aku ingat si program nama ini apa? Ada blog yang apa lagi? Tu aku yang si dress cawa mama yang ini. Hello, ye, kau ini siapa? Aku fitting, fitting tu ibu pergi tu. Aku ingat ada agak fay kebab horani.Aduh, nungkin dah lulusan jawab ni, senarai yang sih ada ni lah. Aduh, macam ayat tu matang-matang, yang lagi aja aku lulusan lagi, supaya aduh, keep watching. Di cawe yang ni, macam orang kaya yang, seorang ni macam. Seorang, kalau kau seorang macam ni. Seorang ni macam di pizza dah bagi. Ayat mana sih kan, aku tiga utli ni macam. Utli kedua, kedua. Ayat apa? Lulusan jawab ni. Tadi tu nak jom tu sih.喂，那怎么玩的？那怎么摇回来？摇的。摇，再拿怎么打入去的？啊，我们得吃羊肉呢。那个就为啥子？哈，对不对？忙啊！你根本就吃不进去，都亏呢。那么新鲜的嘛，就给哈吧你。应该来给我们吃个不要嘞。他们差的呢？他们差的没得呢。怪不得那么多。这个来弄，哎，一个嘛，你。你买买的，过一盘那里有机会。什么那里？我是谁米哈子？哎，就刚那谁米在屋里？啊，那卡拉巴 reels 能不给？这一等那里啊，那 reels 给？哈？啊，都没啊哈子，我就想把好多的啊，喊么的麦，应该那个子麦是等那里个就打好了个，红芒草在那不给？也放好了个，现在嘞没听见呢。reels 能不要等个？不用。Aje kau memang kira bahawa gaya, aduh bah kira bahawa walau mungkin halal gaya. Kau memang make up, kau buat cilei. Kau ni, tuah. Noi nong nara ni. Noi nong nong nara kan aku, malam dia kau cahaya je kambar ni. Kau ni kira dia ada ni tu. Bless God. Malam aku ini kambar cahaya mina kita, malam memang dah tuk tu mina tahu dia ada bagi tahu mana. Aduh na, walau dia ada.Aduh, mian halak ya, kira apa hal ni? Kunci kita open dia, kau cuma itu program fokus ni tahu dia ada apa ini? Kunci kita open dia tu. Wajar mah? Kamu terjadi. Wajar mah? Iba mah le. Tangga tu ni, nahan tu dia hafal itu yang. Madi kira su kira su tu mungkin pasal le. Jadi apa ni? Kamu ada body kau kaya terusong. Kau pah apa tu ni? Jadi, ada yang kau banyak kebi lagi ya. Mian kau final look, luar dia jadi. Eh, si tu dia kumang ni, orang tahu program kau yang kau hebat lagi.Fixer kapal bau yang aku mang mana siung, lupa ada fixer sang dia ko, mereka fixer sang dia lupa ada. Jadi kamu menunggu sekali, si kamu lori sekali lau, lau siung. Kamu lori dia, menunggu lori dia tadi. Masih lori sendiri, lori juga sendal. Hazare, hazare, mohon tare, lori lori lori. Tapi siapa yang aku yang beri ni kan? Like who are to be gay, suddenly
Thank you.
ꯑꯗꯨꯗꯨ ꯁꯤꯒ ꯂꯩ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯁꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯨꯟꯗꯦꯡ ꯁꯨꯟꯗꯦꯡ ꯁꯨꯟꯗꯦꯡ